ini dia Sambas at Night. Wow, ramai orang. Nah, kanan ni pergi jambatan tu tadi. Kita lurus ya. Kanan ni ada jambatan lah, kecil tadi tapi colourful. Kita ikut jalan ni. Ada satu lagi jambatan jom sana. Ini dia Sambas at Night. Sambas at Night guys. Guys, selamat malam ba. Selamat malam guys. Rumah makan. It's like that tu mana tempat nak makan. It's like that. Tak jari je. Selamat siang guys. Kesian. Selamat sore. Selamat apa? Dah habis bateri lah. Satu bateri dah habis GoPro ni. Dah nak habis kak. Tinggal GoPro spare je lagi nanti. Ada apa-apa nak beli kat Indomaret ke apa ke? Yang dekat dengan hotel je lah. Kan ada Alfamart dengan Indomaret tu. Ada ke Indomaret? Ada. Alfamart. Ah, boleh Alfamart pun lebih kurang kan? Lebih kurang. Ah, lebih kurang lah. Macam 7E macam ni. Selamat siang guys. Kakak siang ayam. Pandai kakak ni. Nanti cakap siang kakak tahu malam. Selamat malam guys. Ini apa? Hotel ke? Hospital. Ini Alfamart. Kami jalan-jalan slow-slow saja. Tak ada laju-laju lah. Siapa mau potong-potong lah. Kami tengah menikmati Sambas. Sambas at Night. Oh, ni kedai makan ni. Fuh. Kedai makan ke apa? Oh, kedai makan. Taman pembangan. Oh, banyak lagi. Menarik. Dina siswa. Selamat siap. Selamat malam. Tata. Nena sekarang kat mana? Nena sekarang dekat Sambas. Kat mana Nena? Sambas. Sambas. Nena kat mana? Kalau kawan-kawan tanya, Nena pergi mana cuti? Pergi Singkawang. Cuti. Ha, ini lah cuti. Ha, best tak kakak? Ha. Tak best. Kita naik jambatan ni kakak. Naik jambatan. Wow. Wani-wani ni lah kan. Tengok ha. Wow. Selamat siang guys. Selamat malam. Wow. Ada lampu merah biru lah kakak. Wow. Singkawang. Oh, tengok Sambas belah kanan. Kiri. Fuh. Waterfront dia. Tengok lampu depan sana. Wow. Inilah Sambas. Lurus dululah. Lurus dulu. Sepatut ke kanan ni. Tapi jalan ke kanan ni macam maha dewa sangat. Okay. Okay, kita ikut jalan ke kanan sini. Kita pusing Sambas. The only night malam ini. Sebab besok sudah balik. Oh, ada tu gak tengok kereta sana. Wah. Ada tempat mainan gak? Mesti ada. Eh, waterfront tu kalau tak silap. Yang kita nak pergi ni. Selamat siang guys. Okay. Kita ke kanan sini ya.
bus look small but happening. Mana-mana pun happening Indonesia ini. Ayuh guys ke Sambas, ayuh. Ayuh guys. Macet. Hebat sini mat. Saya tengah belajar bahasa Indonesia juga ini kawan guys. So ajar-ajar juga dong. Kita serumpun. Selamat malam guys. Sabang sampai Merauke. Kita pergi ke waterfront guys. Kita ke waterfront. Sini. Oh, ini pintu gerbang dia. Wow. Macam ada pusaka apa ni. Ha ni, ada dua ni. Ha, tak ada ada bi baca. Eh tengok dalam ni. Ha ni. Sebelah kanan ini. Ha ada pusaka. Ha. Okey. Teruskan perjalanan. Guys. Sore. Nah, depan ni sungai dah. Ini masjid. Ni sungai. Yang kita nampak ke dari jambatan tengok kiri tadi. Jalan agak berkocak di sini. Jalan dia agak berkocak. Lambat sahwe. Foto puan ni. Yang simple je kursi plastik macam ni. Tapi santai je. Duduk kursi dia macam sandal. Sandal? Ni Naufal Cafe and Seafood. Ni? Lepin. Tepukan dia tepi jalan. Oh, come on guys. Minta government Indonesia atur jalan ni guys. Come on guys. Look at this. Oh, terus rumah. Oh, banyak kedai makan sini guys. Selamat sore. Imagine Kabong ke Maudi happening. Okay, macam tu lah. Paper house.
sebab dia macam liburan je lah kot dengan punya ni. Santai tempat saya macam ni. Ini rasanya lurus ke sini. Okay guys, selamat sore. Wah, ada hiburan lori. Oh, banyak meramai. Wah, macam bas ni. Wah, nice. Dah naik? Guys, kita teruskan perjalanan di waterfront Sambas sini. Jambatan dia cantik guys. Jalan tak berapa bagus. Jalan sana tu tadi kakak nanti gegar-gegar. Ha, ni kita keluar sini. Jadi kita tak berani masuk sini. Okay, inilah Sambas at night. Boleh lepak tepi-tepi ni, tepi-tepi sungai. Steady guys, recommended guys. Okay, kita balik jalan yang sama. Naik jambatan ini lagi. Okay, kami ke Indomaret, Alfamart kah apa-apa dulu, beli barang dan kami lepak di hotel. Ini sangat ekonomi rakyat dah. Kita naik jambatan. Jambatan yang menukarkan kereta menjadi motosikal. Ha. Ini two lane lah. Two lane. Kereta depan boleh lalu juga. Ah. Ini tulis. Ha. Tengok macam mana. Confident mau ada. Nasib tak ada kereta. Tadi ada kereta dari depan ha ni. Ha. Ha. Tengok ni. Ha, 1 mm lagi nak melanggar. Wah, tengok tayar saya dah melanggar tepi dah ni tadi. Confident mau ada. You have to believe. Believe in yourself. Okay, kami berada di Alfamart sekarang. Tengah tapau segala jenis benda rare dari Indonesia. Dua wat kopi, teh kotak, teh botol, macam-macam lah. Okay. Jom. Inilah Sambas di waktu malam. Wah, memang happening. Happening juga sini, happening. Wah, kereta motosikal tak pandai berhenti. Lalu di sini. Ini dia. Wah.